Syaikul tu, dia kata dia tak makan lagi tau. Sipa, Syaikul kata dia tak makan lagi. Dia tengah susu eh? Ya. No, no, no. I want to drink water only. Water already finish. Who minum? You lah minum. Pergi ambil water lagi ke? Pergi go. Karas, I want to more. No water. Ada, sepatutnya ada. Discount dekat sini. Sekejap eh. Okay, Sarah masukkan vegan baby. Sekejap. Okay, nak combo body serum kan? Sebab dekat apa? Sebab dekat Arashi ni dia tak banyak sangat kan? Combo body serum. Okay, sekejap. Kulit kering pakai retinol tiap hari boleh ke? Ah, jangan, tiga kali. Mana coklat macam ni dah habis ke? Still have in the fridge? Yes. No, one habis. Finish? Yeah. Apa ni aku dah minum, eh? Baru je minum dua. Eh? I bought six, right? Yesterday, she drink also? Yes. Tak, bukan. Kita boleh get, do we still have any drink? Cuci muka yang untuk tanggalkan makeup tu dah habis. Coklat one dah finish. Kita beli besok boleh tak? No, semalam you kan dah minum. Tak, semalam saya minum 4 je. Ha? Semalam saya baru je minum 3. Did anyone drink this? Only Sumaya? Tapi saya baru je minum 3. Awak lupa. Bukan, saya baru je minum 3. I want more chocolate. Sekejap ni, Kak Ras cari. Fungsi retinol untuk mengurangkan kedutan ke? Betul, fungsi retinol untuk anti-aging dan anti-wrinkle. Ni ada ni. Tomorrow kita beli boleh tak? Sebab kedai dah tutup. No. Yuja Brightening Repair Serum dan Ultra Serum tak boleh pakai malam ke? Boleh pakai. Okay, yang untuk Lumiere apa ni? Yang ni yang lama punya ni. Okay, kalau untuk yang combo tu, dia bukan combo sale eh, sebab yang ni kita guna gambar lama. Sebab dekat Arashi dia tak berapa banyak sangat. Kalau nak masukkan gambar baru, dia kena ambil masa. Jadi saya guna gambar lama yang flash sale 24/5 ni. Ini masa Mei hari tu ya. Saya nak buat something tau ni. Okay, buat. Ada 42%? Ha? Rasa, can you please take my small phone please upstairs? 42%? Korang biar betul 42% apa? Untuk combo 42%?
Thank you. Okay, mari kita tengok. Barulah Sarah boleh tengok sekarang. Hai. Sumaya, now dah 10:30, okay? Ha? Untuk combo 45%? Mak ai. Janganlah ada siapa-siapa telefon saya sekarang ni. Sayang nak pergi mana tu? Ha, sayang nak pergi mana tu? Okey sayang. Terkejut aku 45%. Dan order retinol. Kenapa tadi TikTok bagi sampai 45%? Dahsyat eh. Oh mati dah. Sumaya, it's your bedtime. Now. Nak ambil gunting. Nak buat something. Nak buat squishy. Sarah kat rumah. Go korang. Ada lagi 42%. Okay. Bukan daripada Sarah ya. Sarah tak akan bagi 42%. Sarah tak akan bagi 42% tiba-tiba pula. Berapa persen korang? 45%? Biar betul. TikTok bukan saya ya. Saya tak mungkin akan bagi sampai 45%. Betul ke? Jom kita try beli kejap. Kenapa tak beli-beli eh? Okay, bye. 3 serum 21%. Combo Yuja dan Ultra Rich 15%. Combo 3 toner 45%. Okay. Kalau TikTok tengah bagi, baik korang ni sekarang. Tekan beg kuning. Combo 3 serum tu bukan glow. Combo 3 serum tu adalah Ultra Rich, Yuja dengan retinol. Alhamdulillah. 42% TikTok bagi. Wow. Crazy. Okay, kalau siapa yang dapat tu sangat-sangat bertuah.
Okey, habus, habus tu apa? Oh, habis. Dahsyat sampai 45%. Gila lah. Okey, kalau ada lagi sila gunakan. Alah, Sarah tak boleh nak masukkan ni lah combo apa. Combo body serum dengan Yuja sekejap. Maya? Maya? Okey. Okey sayang. Okey. Masih ada lagi. Eh gila eh. Combo 3 toner tu boleh dapat combo 3 toner tu dapat soothing toner, brightening toner dengan exfoliating toner. Ya, yeah, gila lah TikTok. Sampai 45% kau bagi. Make sure you pay me back, okay TikTok. Oh, I need to painting. Mama. Ya, sayang. I need to painting my squishy. Kenapa awak kena paint squishy awak? Saya kau wear painting. Ha? No. Abang already sleep? No. Pak, kak, I found the painting. Okay, siapa yang nak COD boleh pergi kat Lumia Nora Shop. Okay, very good. Painting outside. Ras, please. Switch on the lights outside. I only pay 144 for 3 toner because I have cashback. Okay. Gunakanlah segala cashback lah. Segala macam-macam semua yang korang dapat. Retinol boleh guna untuk jerawat dan jeragat. Ya, betul. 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 Syakul dah tidur ke? Nak makan. Okey. Lapar ya. Nasi ayam tak ada lagi kan? Nasi ayam. Dan payment, thank you so much. Korang jangan lupa vegan baby ada diskaun tak? Saya tak boleh tengoklah dekat sini. Vegan baby RM44. Dah tak ada dah. Ha. Siapa sempat dapat tadi yang TikTok bagi tu? Siapa sempat? Untuk jeragat boleh pakai 3 serum. Dapat 3 serum ya. Still 42. Wow. Demi Allah, bukan saya bagi 42% ni. Saya takkan bagi sampai 42 tau. Saya takkan bagi sampai 42 ni. Combo oily yang mana? Okay, combo oily. Untuk glowing, pakai soothing toner. Cleansing balm dah habis. Cleansing balm dah habis. Tak ada cleansing balm. Untuk apa tadi?
combo oily tu boleh pakai okay, brightening toner tak ada dekat sini lah. Boleh pakai ni Yuja dengan Ultra Rich. Lepas tu you kena tambah dengan brightening toner. Brightening toner you boleh purchase dekat Lumiere. Okay, toner yang Glow Series tu, okay, boleh pakai tiga toner tu. Tiga toner yang ada soothing toner. Vegan baby mana yang sedap? Semua sedap. Semua sedap. Semua sedap, Wak. Belilah dua kotak. Sebab satu kotak tu RM44. Murah. Masih ada 45% lagi ke? Mini cleansing balm, segala cleansing balm semua tak ada. Sorry. Mini cleansing balm tak ada. Cleansing balm tak ada. Sekejap. Kita ada team kita yang masih ada lagi cleansing balm. Boleh tak munculkan diri? Thank you bagi roti canai. Ada tak team kita? Gila lah TikTok bagi banyak sangat. Okay, kita ada tiga toner awak. Kita ada tiga toner. Awak tekan beg kuning sekarang ni. Yang beg nombor dua, dekat situ awak tekan. Dekat situ ada tiga toner, tiga serum. You just serum dan ultra serum boleh buat wajah glowing juga ke, Sarah? Boleh. Boleh. Lepas tu awak tambahlah soothing toner. Tambahlah soothing toner. Vegan baby korang. Vegan baby. Vegan baby. Hai, siapa yang nak COD loose item boleh ke Lumiere Trusted Seller. Candy. Tak apa, kita bagi korang tekan beg kuning Kita bagi dan grab 3 toner, 3 serum. Thank you so much. Wah, banyaknya. Bagi macam-macam. Thank you so much. Bapak, tolong jawab Ultra Rich untuk oily ke? Body oil. Sekejap, saya masukkan body oil. Dan payment for combo 3 toner. Okay, yang ni saya masukkan body oil ni. Satu saja. Kita ada Intimate for Women sahaja. Intimate for Women sahaja yang ada. Sekejap, saya tengok. Apa yang saya boleh masukkan. Okay, kita ada 250 ml. Tapi kita ada pure body oil dan juga olive oil, ya. Kita ada pure body oil dan juga olive oil. Yang lain semua tak ada. Seduction bulan depan. Kali ni saya order seduction banyak sangat untuk korang. Ha. Make sure korang borong eh. Saya tak ada bawa body oil tu dekat sini, awak. Tapi jangan risau. Berapa ml olive oil? Okay, 250 ml. 250 ml. Mama mana Ali? Ali? I don't know.
Saya masukkan body oil. Okey, saya dah masukkan body oil 250 ml. Pure body oil dengan olive oil memang wangi. Memang wangi. Dan payment combo, thank you so much. Masih ada lagi ke 45% ni? Masih ada lagi ke? Olive oil wangi. Ha, ni saya pin kan ni. Olive oil wangi. Siapa yang dah pernah pakai olive oil? Okay. Siapa yang dah pernah pakai olive oil? Okay, share. Share korang punya feedback. Olive oil. Olive oil wangi. Sangat-sangat wangi. Okay. Nop. Dan beli combo 3 toner. Thank you so much. Kedengaran tak suaranya? Dengar, tapi saya tak nampak muka. Olive oil bau lembut dan tenang. Ayah, cuba nanya aja yang mau nanya.